Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Tajuk kita pada hari ini tajuk yang baru tapi masih lagi dalam berkait dengan kesombongan, iaitu bayanu ma bihi at-takabbur. Hal-hal yang menyebabkan orang menjadi sombong. Ataupun kita terjemah faktor-faktor timbulnya kesombongan. Tahuilah bahawa tidak akan bersombong kecuali orang yang menganggap dirinya besar, dan tidak akan menganggap dirinya besar kecuali orang yang meyakini memiliki sifat kesempurnaan. Jadi ada dua kenyataan di sinilah. Yang pertama, orang yang sombong ini adalah orang yang menganggap dirinya besar. Itu yang pertama. Dan yang kedua, sebab apa dia menganggap dirinya besar? Karena dia merasakan bahawa dia ada suatu kesempurnaan yang dia miliki. Ada di sana satu aspek kesempurnaan yang dia miliki yang tidak ada pada orang lain, pada anggapan dia. Pangkal hal tersebut adalah kesempurnaan, keagamaan dan keduniaan. Jadi kesempurnaan yang dia rasa ada pada diri dia itu ada ketikanya kerana agama. Kerana dia merasa maknanya dia ada faktor agama yang melebihi daripada orang lain. Nanti dia akan jelaskan kepada kita lah. Faktor agama ni dari sudut dua pula. Iaitu dari segi ilmu, yang kedua dari sudut amalan. Yang kan dia bahasa dia memiliki ilmu agama melebihi daripada orang lain, ataupun kerana dia beramal melebihi daripada orang lain. Dan juga ada ketikanya faktor keduniaan, kekayaan, kecantikan dan sebagainya. Keagamaan adalah menyangkut ilmu dan amal. Sedangkan keduniaan menyangkut nasab, kecantikan, kekuatan atau kekayaan dan banyaknya pendukung. Berikut ini kami sebutkan ketujuh sebab tersebut. Jadi kesemuanya faktor yang menyebabkan timbulnya kesombongan, kata dia ada 7. Keseluruhan ada 7. Iaitu dia akan sebut selepas ini ilmu yang pertama. Ada orang sombong dengan sebab ilmu. Yang kedua amalan. Sombong dengan sebab amalan. Yang ketiga dengan sebab al-hasab wan nasab. Dengan sebab keturunan. Yang keempat tafakhur bil jamal, dengan sebab kecantikan, keindahan. Yang ini kata dia banyak berkait dengan perempuan. Yang kelima al-kibru bil mal, dengan sebab harta. Yang keenam al-kibru bil quwwah wa syiddatul batsh, dengan sebab kekuasaan. Ini biasa pemimpin lah. Yang ketujuh takabbur bil atba' wal ansar wal talamidah, sombong dengan sebab dia ada pengikut yang banyak. Dan juga murid-murid yang ramai. Itu 7 sebab semua. Pertama kata dia ilmu pengetahuan. Demikian cepatnya kesombongan menjangkiti para ulama, yakni kaum intelektual. Mana para ulama ni kesombongan oleh para ulama. Jadi kata dia betapa ma'asra'ul kibr ilal ulama. Mana betapa cepatnya perasaan kesombongan ini boleh berjangkit pada para orang alim, orang berilmu. Sehingga seorang berilmu pengetahuan mudah merasa tinggi dengan ilmu pengetahuannya. Merasakan keindahan dan kesempurnaan ilmu pengetahuan.
dan merendahkan orang lain. Ia menganggap mereka bodoh dan menunggu agar mereka yang memulai mengucapkan salam. Ya, padahal kita baca dalam Syama'il Muhammadiyah, Nabi SAW, dialah yang lebih dahulu memberi salam. Ya, dia tak tunggu orang lain beri salam. Ya, kalau dia merasakan dia perlu lebih dulu beri salam, dia beri salam. Sedangkan dia adalah Nabi. Pada bagi nisbah bagi suatu umat, ya, maka Nabi lah yang paling alim. Tidak ada yang paling hebat, yang paling alim, paling tinggi martabat melebihi seorang Nabi bagi umat tersebut. Apatah lagi Nabi Muhammad SAW yang merupakan Sayyidul Anbiya wal Mursalin, ya, Khatamun Nabiyyin. Jadi, tapi dia lebih milih untuk bersifat tawaduk, merendah diri. Dan itulah yang perlu menjadi contoh bagi kita. Jika salah seorang dari mereka mulai mengucapkan salam kepadanya, atau berdiri kepadanya, atau memenuhi فإن بدأ واحدا منهم بالسلام أو رد عليه أو قام له. Mana kalau dia yang berdiri menghormati orang lain. Yang tadi dia memang nak kalau boleh orang lain yang beri salam dulu pada dia. Hatta kalau berlaku sebaliknya, dia yang beri salam dulu ataupun dia yang berdiri menghormati orang lain, dia mengharapkan ada suatu balasan orang lain pula. Jika salah seorang dari mereka, orang lain, memulai mengucapkan salam kepadanya atau berdiri menghormatinya atau memenuhi panggilannya, maka dia menganggap hal itu sebagai bakti dan dukungan kepadanya yang harus disyukuri. Mana suatu bakti daripada dia yang mana orang lain mesti ucapkan terima kasih. Mesti buat yang sama ataupun yang lebih baik sebagai membalas penghormatan yang dia beri kepada orang lain itu. Dia menganggap dirinya paling mulia di antara mereka. Ia terlalu mulia untuk berbuat sesuatu bagi mereka. Maknanya dia tidak suka berkhidmat kepada orang lain, sebaliknya dia suka orang berkhidmat kepada dia. Kerana dia merasakan dia tak perlu untuk berkhidmat kepada siapa-siapa, membantu siapa-siapa. Sebaliknya oranglah yang kena berkhidmat untuk dia, membantu dia. Mereka harus melayaninya demi mensyukuri apa yang diperbuatnya kepada mereka. Bahkan biasanya mereka buat baik kepadanya, tetapi dia tidak pernah buat baik kepada mereka. Mereka menziarahinya, tetapi dia tidak pernah menziarahi mereka. Ia meminta dilayani oleh setiap orang yang berinteraksi dengannya. Jika mereka kurang sepenuhnya memberi layanan, beri layanan tapi tidak sempurna, ia mengherdik mereka seperti budak atau pekerjaannya. Jadi seolah-olah orang lain itu hambanya ataupun khadam dia. Seolah-olah pengajaran ilmu yang disampaikannya merupakan jasa besar dari dirinya. Ini menyangkut urusan dunia. Mana urusan dia panggil urusan dunia. Mana dia di dunia lagi. Dia menganggap bahawa dia ni perlu dihormati. Bukan dia yang melayani orang. Orang kena layan dia di dunia. Dan kemudian sedangkan menyangkut perkara akhirat pula, maka kesombongannya ialah dengan memandang dirinya lebih tinggi dan lebih utama di sisi Allah ketimbang mereka. Jadi itu perasaan dalaman dia lah. Dia rasa dia di sisi Allah lebih tinggi martabat berbanding dengan orang lain. Sehingga ia lebih banyak mengkhawatirkan mereka ketimbang mengkhawatirkan dirinya. Dan lebih banyak harapan untuk dirinya ketimbang untuk mereka. Jadi dia khawatir. Bila dia khawatir akhirat, maka dia bukan khawatir diri dia khawatir orang lain. Ini saya bimbanglah takut kamu semua ni tak boleh masuk syurga. Dan saya bimbanglah nanti macam mana masyarakat ni berada dalam kebatilan. Nanti macam mana mereka akan diazab oleh Allah di akhirat nanti. Dia bukan bimbang diri dia bimbang orang lain.
seolah macam dia itu memang dah confirm dah akan jadi ahli syurga, akan selamat daripada neraka. Dan bila mengharap pula, dia menyatakan harapan untuk orang lain. Dan lebih banyak harapan untuk dirinya. Mana dia mengharap, mananya dia lebih banyak harapan untuk dirinya ketimbang untuk mereka. Mananya dia dari satu, kalau bimbang, dia bimbang orang lain. Ya. So, bila dia orang kata harapan syurga contohnya, dia meletakkan optimis dia dengan syurga tu pada diri dia sendiri. Seolah macam dia ni dah confirm syurga. Orang lain belum tentu lagi. Orang ini lebih tepat disebut sebagai orang bodoh berbanding orang berilmu. Kerana orang berilmu, dia senantiasa berada dalam ketakutan. Dan dia sentiasa sangsi dengan masa depan dia. Macam manalah diriku nanti ni. Boleh selamat ke tidak daripada neraka. Dan mungkin orang lain akan selamat, aku tidak selamat. Mungkin orang lain masuk syurga, aku belum tentu masuk syurga. Jadi dia sentiasa bimbang dirinya. Sebab itu Allah Ta'ala menyebutkan dalam Al-Quran, innama yakhshallaha min ibadil ulama. Sesungguhnya hanya saja yang takut kepada Allah di kalangan hamba-hambanya adalah orang alim. Jadi orang alim ini dia takut. Bukan dia selesa, bukan dia rasa dia selamat dan sebagainya. Jadi sebab itu orang yang berasa dirinya sudah selamat itu adalah orang bodoh. Orang yang sebenarnya dia, walaupun dia banyak ilmu sekalipun, tapi dia banyak maklumat, bukan banyak ilmu. Dia macam komputer yang diisi dengan maklumat tapi tidak ada penghayatan. Bahkan ilmu yang hakiki adalah ilmu yang dengannya manusia bisa mengenal dirinya dan Tuhannya. Mungkin anda bertanya, kenapa sebahagian orang bertambah ilmunya tapi bertambah pula kesombongannya? Ketahuilah bahawa hal itu kerana dua sebab. Jadi sebab apa boleh berlaku begitu? Yang pertama, kata Imam Ghazali, kerana dia menekuni apa yang disebut ilmu, bukan ilmu yang hakiki. Bukan ilmu yang sebenar. Dia menekuni maklumat, dipanggil. Yang dia seolah-olah macam menyumbat maklumat dalam dirinya. Bukan dia berinteraksi, hidup dengan maklumat itu. Membina penghayatan, ketakutan kepada Allah dengan maklumat tersebut. Mengenal diri dengan maklumat tersebut. Tidak. Banyak ilmu tapi tidak mengubah diri. Ilmu yang hakiki, kata dia, adalah ilmu yang mengenalkannya kepada Tuhan dan dirinya. Juga mengenalkannya bahaya urusannya. Dia terima bahaya. Kalau tengok dalam ibarat Arabnya, wa khatara amrih. Yang mana mengenalkan dia kepada Tuhannya, mengenalkan dia pada hakikat dirinya, dan juga mengenalkan dia khatari amrih. Betapa kritikalnya urusan ni. Betapa pentingnya urusan dia fi liqa'illahi, pada ketika nanti dia akan menghadap Allah. Betapa kritikalnya keadaan dia nanti tak kala dia menghadap Allah Ta'ala nanti. Dia sentiasa bimbanglah macam mana wahai diri yang kau nak menghadap Allah Ta'ala nanti ini, adakah kamu sudah bersih? Kerana Allah Ta'ala mengisytiharkan bahawa yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari kebangkitan nanti adalah hari yang tidak akan beri manfaat dan akan memberi guna harta dan anak-anak, melainkan orang yang datang menghadap Allah biqalbin salim, dengan hati yang sejahtera, hati yang bersih. Maka dia akan bertanya, apakah diri engkau sudah bersih untuk menghadap Allah Ta'ala? Bukan dia seronok seolah-olah macam dia sudah bersih. Sebab tu kita pernah sebut sebelum ni, mencari kebenaran berbeza dengan mengklaim diri benar. Kita disuruh mencari kebenaran, bukan mendakwa diri benar. Orang yang mencari kebenaran, insya-Allah Allah akan beri kebenaran pada dia. Sebab Allah Ta'ala janji begitu.
Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang yang bermujahadah pada jalan kami, yang kata ulama untuk mencapai keridhaan kami, nescaya lanahdiyannahum. Nescaya kami akan beri hidayah, beri taufik kepada dia untuk dia menemui jalan kami. Berbeza dengan orang yang mendakwa diri benar. Ini masuk dalam ayat Allah. Allah Ta'ala larang. Fala tuzakku anfusakum. Tak usahlah kamu beria-ia memuji diri kamu sendiri. Kerana Allah yang lebih mengetahui siapa sebenarnya yang bertakwa. Jadi kalau kamu mendakwa diri kamu bertakwa pun, di sisi Allah Ta'ala tidak bertakwa, kamu tidak bertakwa. Di sini pun sama juga. Di sini pun juga sama. Juga mengenalkan bahaya urusannya yang terletak pada perjumpaan diri dengan Allah dan terhalang dari Allah. Nah, mungkin dia akan terhalang di akhirat nanti daripada mendapat rahmat dan keridaan Allah. Hal ini pada gilirannya akan menimbulkan rasa takut dan tawaduk. Jadi pengetahuan yang sebenar ini dia akan menimbulkan rasa takut dan tawaduk. Bukan kesombongan dan rasa aman dari siksa. Allah berfirman, sesungguhnya yang takut kepada Allah di antara hamba-hambanya hanyalah ulama. Innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Jadi bermakna kalau seseorang itu siapa? Mana kita lah. Kita tak perlu tengok orang lain. Kita tengok diri kita sendiri. Kalau ilmu kita semakin bertambah, tapi takut tak semakin bertambah, bermakna kita bukan menimba ilmu, tapi menimba kesombongan. Kita menimba kesombongan dengan ilmu, bukan menimba ilmu, tapi menimba kesombongan dengan ilmu. Itu yang pertama. Yang kedua, karena ia menggeluti ilmu dengan batin yang kotor. Itu faktor yang kedua. Dia belajar menimba ilmu, tapi batinnya kotor. Jiwa yang buruk dan akhlak yang tidak baik. Ia tidak memperhatikan terlebih dahulu penyucian jiwanya dan pembersihan hatinya dengan berbagai macam mujahadah. Juga tidak menempa jiwanya dalam ibadat kepada Tuhannya, sehingga hatinya tetap kotor. Walaupun menimba ilmu, hati tetap kotor. Bahkan semakin banyak ilmu, semakin banyak kekotoran. Semakin banyak ilmu, semakin sombong. Semakin banyak ilmu, semakin sombong. Mana dia semakin kotor. Semakin ujub, semakin sum'ah. Ia menggeluti ilmu, dan ilmu apa saja. Jika ia menggeluti ilmu apa saja, maka ilmu itu berhadapan dengan ruang yang buruk dalam hatinya. Sehingga hasilnya tidak pernah baik dan tidak nampak pengaruh kebaikan pada dirinya. Dia seumpama benih yang baik, tapi bertemu dengan tanah yang tidak baik. Jadi benih itu, yang baik itu tak akan menumbuhkan pokok sebab tanah tak baik. Jadi begitu juga, bila kita belajar dalam keadaan hati kita ni tak baik, maka ilmu yang mulia tu yang turun daripada langit, Quran, ilmu hadis Nabi, tapi bertemu dengan hati kita tu ibarat tanah yang tidak subur. Jadi dia tidak membuahkan akhlak, tidak membuahkan kepribadian yang baik, malah dia merosakkan benih itu sendiri. Merosakkan benih itu sendiri. Jadi sebab itu kita melihat hari ini ramai orang bila dia hari ini maklumat semakin banyak hari ini dan semakin menonjol di media-media sosial dan sebagainya. Tapi yang kita perhatikan adalah banyak pergaduhan berlaku, pertemuan, pertikaian. Padahal kita perhatikan para ulama menyatakan al-ilmu rahim bain ahli. Ilmu ini adalah menjadi jambatan silaturahim di antara orang-orang berilmu. Tapi kenapa pada ini kita perhati orang-orang berilmu sendiri saling bertikaian, saling menghina. Begitu juga di kalangan para orang alim hari ini ada pengikut-pengikut dia pun, sama-sama pengikut pun kita perhati semakin semakin beratnya. Ini puncanya, mungkin di sini rahsianya. Kita belajar tapi kita tidak memberi penekanan kepada riyadhatun nafs, pada mujahadah. Sebab itu baca sejarah Imam Syafi'i. Kita mazhab Syafi'i, kita kena baca sejarah imam kita. Imam Syafi'i, anak murid Imam Syafi'i, Imam Al-Muzani,
kemudian Imam Al-Buwaiti, Al-Humaidi, kemudian kita baca lagi, bawah lagi turun, Imam Al-Ghazali, Imam Al-Juwaini, Imam An-Nawawi rahimahullah. Mereka ni alim pada sama alim ibadat. Alim mana ilmu dengan ibadat itu beriringan. Mereka bangun qiyamul lail, mereka berpuasa, mereka baca Quran, mereka menjaga tutur kata, dan tidak ada sejarah buruk yang direkodkan tentang mereka. Ya, semua sebab itu mereka menghasilkan daripada induk itu jiwanya bersih, maka turun ke bawah menghasilkan murid-murid yang menenangkan jiwa. Kita baca sejarah mereka, baca tulisan mereka, menenangkan. Mereka mengkritik orang lain pun dalam bahasa yang baik. Cik Imam Nawawi sebagai contoh dalam kitab Minhaj. Bila ada pandangan-pandangan yang dia rasa tidak rajih dan dia nak tarjih, dia akan mula qultu, aku berkata. Ya. Kemudian dia sebut ujung tu, dia akan tutup dengan wallahu a'lam. Allah yang lebih mengetahui. Allah yang lebih mengetahui. Dia tidak tajrih pada mana-mana pihak dan sebagainya. Hatta kepada yang mazhab yang lain. Ya, berbeza dengan sikap setengah pihak pada ini. Jadi alhamdulillah selesai faktor yang pertama, itu ilmu, kesombongan yang timbul dengan sebab ilmu. Dan selepas ini dia akan masuk pula kesombongan yang timbul dengan sebab amal dan juga ibadat. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insya-Allah.